新古毛周席补选明天正式敲响战鼓，预料将迎来一场激烈的多角战。没错，选委会至今呢已经售出了6份提名表格，那除了团结阵营和国盟之外呢，可能还有3名独立候选人加入战围。那至于作为第三势力的联合民主联盟和盟友社会主义党决定不参选。新古毛周席补选将在明天早上9点提名。雪兰莪选委会副主席卡马鲁阿兹曼表示，截至昨天中午12点半，当局一共出售了6份提名表格，其中一份落在团结阵营，也就是为行动党守土的彭小桃，而且已经支付了安贵金。而国盟则是购买了2份提名表格，一份相信是已经宣布的准候选人凯鲁阿扎里，另一份不得而知。国盟预料会在今天内支付安贵金，其余3份则是独立候选人。如果所有的提名表格都上交，并且提名程序没有出错，那新古毛周席补选至少会出现6角大混战，也就是比去年6州选举的4角战还要多。不过这并不包括国州议会的第三势力，也就是联民盟和盟友社会主义党。两党今天召开记者会宣布不会参与新古毛补选，好让选民在团结政府和主要在野党国盟之间抉择。联民盟促请各政党和候选人按照人民和国家的愿景竞选。Untuk memenuhi aspirasi pengundi dan hasrat Malaysia yang sangat dekat dengan kedua-dua parti muda dan juga PSM. Yang pertama, untuk semua parti dan juga calon-calon memerangi politik perkauman yang menggugat keharmonian rakyat. Yang kedua, untuk memperjuangkan hak rakyat berdasarkan penilaian keperluan rakyat dan bukannya berdasarkan isu perkauman semata-mata. Yang ketiga, memerangi rasuah dan juga penyalahgunaan kuasa. Yang keempat, memperjuangkan keadilan kos sara hidup dan meningkatkan keselamatan sosial. Kelima, memelihara dan memulihara alam sekitar. Dan akhir sekali, untuk menjamin hak demokratik rakyat.联民盟代主席阿米拉在记者会上强调，虽然两党不会参选，但会持续关注各项重要的民生课题。Ada isu-isu penting seperti kos sara hidup rakyat pada hari ini yang tidak sepadan dengan gaji, perumahan yang menekan golongan B40, penjagaan kesihatan awam yang semakin sempit adalah antara fokus yang perlu disegerakan oleh kerajaan Madani.Fokus-fokus ini juga adalah antara perkara yang sering diperjuangkan oleh muda dan PSM serta bekas calon muda sebelum ini iaitu Dr. Siva Prakash iaitu Ketua Parlimen Kuala Kubu Baru sentiasa menyuarakan isu-isu ini di Kuala Kubu Baru juga.联民盟和社会主义党会密切监督为期2个星期的竞选期，扮演好提醒政府兑现竞选承诺的角色。